Semangat patriotisme dan kecintaan terhadap alam sekitar disemarakkan menerusi program aspirasi Malaysia at Labuan Bird Fest 2026 yang berlangsung selama 2 hari di Taman Burung Labuan. Program anjuran Jabatan Penyiaran Wilayah Persekutuan Labuan menerusi Labuan FM itu menghimpunkan masyarakat dalam suasana santai sempena sambutan Bulan Kebangsaan. Pelbagai aktiviti disediakan untuk menggalakkan penyertaan masyarakat pelbagai lapisan usia selain mengetengahkan kepentingan memelihara biodiversiti negara. Antara aktiviti dianjurkan ialah hiking aspirasi Malaysia, lensa merdeka, raikan 69 tahun serta studio mini Labuan FM. Penglibatan Labuan FM menerusi aktiviti lapangan dan interaksi bersama pengunjung turut membolehkan mesej-mesej kenegaraan disampaikan secara lebih santai dan kreatif.